welcome back to Lina's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okay, how was your Christmas celebration? Mesti diet kan? Ramai yang jemput kawan-kawan kan? Even though it's MCO time, I know you all akan panggil you punya tetamu ikut time and ikut dia punya capacity, right? Nah, memang kita pun buat macam tu. Tapi letih tu memang letih, tapi memang seronok masak-masak kan untuk tetamu. So hari ni Lina nak buat resipi yang baru untuk anda semua. Hari ni Lina nak buat cornflakes chicken fingers. Cornflakes chicken finger. Yes, sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lina's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share this video. Sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan untuk buat cornflakes chicken finger. Okey kawan-kawan, di sini Lina ambil satu ketul dada ayam panjang-panjang ya macam ni. And then Lina marinate ayam tu macam biasa. Lina masukkan 3 tablespoon kicap cair and then half teaspoon black pepper and then half teaspoon salt, okay, and then 1 teaspoon sugar and then sedikit Chinese cooking wine. Okay, yang tu optional. Kalau anda tak nak masuk wine tu, no problem. Just marinate ayam dengan sugar, salt, pepper and soy sauce. Chicken marination method tu Lina memang pun dah upload sebelum ini. Kalau anda nak tahu macam mana Lina marinate ayam, anda jangan lupa untuk klik link di atas untuk dapatkan method tu ya. Kita tegar. And then yang ni sedikit butter ni Lina dah melted ya. And then 1 biji telur, kita perlukan 1 biji telur, sedikit honey, okey, madu. And then di sini Lina ambil 1 cawan cornflakes. Cornflakes ni nanti kita kena ramas dia ya, pakai tangan pun boleh. Okey, ambil 2 piring macam ni. Okey, Lina masukkan susu dan kita pecahkan 1 biji telur. Sekarang kita terus nak. Okey, yang chicken finger ni kali ni Lina tak menggoreng ya. Lina nak pakai oven. Okay, then di sini Lina ambil cornflakes. Okey, cornflakes ni sekarang I ambil 1 cup. Kalau tak cukup nanti kita boleh tambahkan ya. So, yang ni kita just crush pakai tangan je. Ayam tu make sure you all marinate awal-awal ya kawan-kawan. Jangan macam sekarang nak goreng baru nak marinate ayam tu. Nanti ayam tu dia tak juicy, dia tak lembut. Kalau kita marinate mesti lebih kurang half an hour or 1 hour, more than 1 or 2 hours. Dia punya ayam tu memang juicy tau. Sebab yang ni isi kan. Okay, sekarang kita boleh start method ni ya. Okey, yang butter dengan honey ni nanti kita nak sapukan atas permukaan. Okay, first kita ambil ayam. Kita coating dia dengan telur dan susu dan kita letak dalam cornflakes.
So kita ulang step yang sama untuk semua isi ayam ya. Ayam tengok Lina potong panjang-panjang, that's why kita panggil dia chicken fingers. Okey kawan-kawan, sekarang dalam melted butter ni Lina nak masukkan sedikit honey. Okey, kita sapukan atas permukaan ayam. Dan kita bakar dalam ketuhar untuk 30 minit ya. Ataupun you tengok sampai ayam tu masak. Okey, so nanti Lina tunjukkan hasil kita punya cornflakes chicken fingers oven bake. Jangan lupa oven bake cornflakes chicken finger. Later, stay tuned. Okey kawan-kawan, itu dia kita punya cornflakes chicken finger dah ready untuk dihidang. Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan tak cuba. Jangan lupa untuk like dan share this video dengan kawan-kawan anda semua. Lina jumpa anda besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba.